Ya, Assalamualaikum and good evening everyone. So hari ini kita akan masuk ke topik yang baru, sedikit senang pula dari minggu lepas. Tajuknya adalah Agreement of the Verb. Okey, seperti mana yang kita tahu dalam sentence dia ada dua keadaan, iaitu di dalam keadaan singular ataupun plural. Jadi undang-undang yang utama dalam English, kalau dalam ayat tu dia punya subjek ataupun kata nama dalam keadaan singular, jadi dia punya kata kerja pun mesti dalam singular. Dan terbalik pula kalau subjek tu plural, so dia punya kata kerja pun dalam keadaan plural. Jadi kita akan tengok contoh di sini, the boy is tall. So the boy is in singular, so the verb must be in singular as well, is. Kalau the boys in plural, so the verb must be in plural also, are. Contoh lain, he is, there are. Untuk has pula, dia adalah untuk any singular. She or he, kita akan gunakan has. Untuk have pula, untuk they ataupun we, untuk yang ramai, plural. Okay. Lepas tu undang-undang yang lain pula, the rules number 1. Contoh kalau dalam ayat tu, my friend and advisor. Tapi dia merujuk pada orang yang sama. Dialah kawan, dialah penasihat. So kita akan gunakan singular verb, is. Sama juga yang ni, the manager and the owner. Dialah pengurus, dialah tokek kedai. So kita akan gunakan was, singular verb dalam keadaan past tense. Tapi kalau contoh pengurus tu orang yang lain, owner tu orang yang lain, so automatically kita akan gunakan were ataupun plural verb. Dan rules yang kedua pula, kalau ada dua kata nama yang bergabung, tapi dia menunjukkan satu idea yang sama. Contoh bread and butter, slow and steady. Maksudnya saling melengkapi lah, merujuk kepada satu keadaan. So yang ni pun kita akan gunakan singular verb, was, ataupun kata kerja dia kita mesti letak s di ujung, merujuk kepada singular. Okay. Dan rules yang ketiga pula, kalau ada each ataupun one, setiap satu ataupun salah satu. So yang ni pun kita akan gunakan singular verb was ataupun is. Sama juga kalau ada or di sini ataupun either, neither, dia merujuk kepada sama ada antara kedua-dua ni. So kita masih gunakan singular juga, has, is ataupun was. Tapi yang ni start sudah kamu kena hati-hati. Kalau subjek sini singular kamu tengok, so di sini plural pula, ada s, his friends, merujuk kepada orang yang ramai. So yang mana satu kamu guna? Jadi poin yang paling penting kita tengok di sini. Okay? Kalau di sini plural, so dia punya verb pun dalam plural. Yang ni pun. Di sini plural, so kita akan gunakan juga. Dan berbeza kalau kedudukan subjek tu, plural dia di sini, tapi di sini singular. She. Sini there, she. Jadi mana satu kita mau ikut tu, sama juga kita tengok pada kedudukan yang terakhir ataupun dekat dengan verb ni. Kalau sini singular, sini pun mesti singular lah. Has, is, was. Okay.
kita tengok kepada yang kedua, subjek kedua. Lepas tu kalau ada with ataupun as well as, okay, dia bersama ataupun sama dengan, dia bukan dan. Okay. So sama juga kita akan gunakan singular was, is ataupun has, singular verb. Dan ini adalah rules yang terakhir untuk do dengan does. Kalau singular, kita gunakan does. Okay, she does, it does, rujuk kepada binatang ataupun apa-apa yang bukan manusia. Kita gunakan does singular. Tapi special case untuk I dengan you, merujuk pada saya ataupun awak, satu orang. Di sini kita gunakan do. Okay. Lepas tu kalau plural pula, we, you, they, merujuk pada orang yang ramai. So ini kita akan gunakan do juga. Ini adalah contoh ayat lah. Yes, Mary does. Yes, Mary rides. Ini singular. Ingat, jangan lupa letak s di belakang. Tapi kalau does not, ada not. Macam ni juga not. Ini not. So kita tak perlu letak apa-apa di belakang. Dia mesti dalam original form. Dia punya verb atau kerja tu. Okay, sebab adanya not ataupun perkataan yang negatif. Okay, tidak boleh tambah apa-apa di belakang dia. So itu saja untuk minggu ni. Kita akan proceed kepada latihan. Thank you.